Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel Gusti yang akan membicarakan tentang pelbagai kisah-kisah kontroversi dalam industri Gusti profesional, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Kita bersua sekali lagi setelah beberapa bulan kita tidak bertemu muka kerana banyaklah masalah-masalah yang memungkinkan saya untuk tidak dapat melakukan ataupun memuat naik video baru. Tapi saya usahakan jugalah kerana ramai yang bertanya. Jadi minggu ini kita berjumpa semula dan kita nak berbicara, kita nak membincangkan dan mungkin kita nak membedah sedikit kisah tentang kebangkitan satu era yang saya kira sangat dekat di hati saya dan antara era yang paling saya enjoy lah sepanjang menuntun Gusti. Tidak lain dan tidak bukan, iaitu New Generation Era. Jom kita melangkah beberapa dekad ke belakang menceritakan tentang kebangkitan New Generation Era. Baik, seperti mana yang kita semua sedia maklum, Gusti ni khususnya di WWE ada banyak era ya. Mula daripada tahun 50-an dulu kita panggil Golden Era, kemudian berpindah kepada satu zaman yang kita panggil sebagai Rock and Wrestling Era zaman Hulk Hogan, zaman-zaman Macho Man dan sebagainya, di mana bintang-bintang 80-an pada ketika itu begitu mendominasi industri Gusti profesional khususnya di WWE, dan Vince McMahon selaku pemilik kepada WWE meletakkan bintang-bintang seperti Hulk Hogan ini sebagai tonggak utama ataupun ayam tambatan kepada syarikatnya. Jadi apabila memasuki awal tahun 90-an, maka berlaku proses transisi di mana Vince McMahon pada ketika itu sudah tidak meletakkan harapan yang tinggi kepada bintang-bintang 80-an ini kerana ialah memikirkan mereka berumur yang semakin meningkat dan sebagainya, dan mungkin lagi mungkin juga tarikan para peminat kepada mereka ini, bintang-bintang 80-an ini sudah mula merudum ataupun dah mula lemau lah orang cakap. Jadi seawal tahun 1990-an kita dapat saksikan transisi daripada Golden Era ke New Generation Era ini berlaku, yang boleh kita lihat ketika acara WrestleMania 6, mana ketika itu Hulk Hogan selaku juara WWE telah pun dicabar oleh seorang bakat baru yang dijadikan prospek ataupun satu harapan kepada WWE untuk nak menerima torch daripada Hulk Hogan selaku tonggak utama di WWE. Tidak lain dan tidak bukan, iaitu The Ultimate Warrior. Jadi pertembungan baik lawan baik, sesuatu yang sangat jarang berlaku pada ketika itu, mana Hulk Hogan merupakan bintang yang berwatak baik bertemu dengan Ultimate Warrior yang juga melakukan peranan yang sama, baik lawan baik, mana Hogan sebagai juara WWE telah pun dicabar oleh Ultimate Warrior selaku juara antara benua. Dan di sinilah perlawanan yang berlangsung di Toronto itu yang menghimpunkan lebih daripada 80,000 penonton menyaksikan Hulk Hogan akhirnya tewas pada The Ultimate Warrior, sekaligus menobatkan Warrior sebagai juara WWE yang baru berganda bersama-sama dengan juara antara benua. Tapi oleh kerana ketika itu undang-undang tidak membenarkan seseorang bintang itu memegang dua kejuaraan utama serentak, maka tidak beberapa hari kemudian Ultimate Warrior melepaskan kejuaraan antara benuanya dan bergelar juara WWE hampir setahun sebagai bintang utama di WWE bagi menggantikan tempat Hulk Hogan. Tetapi apa yang nak dikatakan, bahawa populariti yang dikecapi oleh Warrior, walaupun di TV itu nampak begitu gah, tetapi dia punya level daripada perspektif pihak pengurusan, Warrior itu tidak sama levelnya, masih belum dapat nak memintas populariti Hulk Hogan. Makanya hampir setahun selepas itu, ditambah pula dengan masalah-masalah peribadi yang dicetuskan oleh Warrior, penguasaan Warrior tidak bertahan lama dan akhirnya Hulk Hogan kembali semula berada di puncak selaku juara WWE. Kalau kita perhatikan, Hulk Hogan telah menjadi main eventer di WrestleMania, acara gilang gemilang tahunan terbesar WWE sejak daripada edisi yang pertama tahun 1985 sehinggalah membawa ke awal tahun 90-an.
usaha untuk nak menaikkan bintang baharu itu tidak terhenti setakat itu sahaja. Pada tahun 1991, seorang lagi anak muda, bintang muda yang masih baru, masih hijau, telah pun diberikan kepercayaan oleh WWE untuk juga bergelar juara, tidak lain dan tidak bukan di acara Survivor Series 1991, sebuah perlawanan yang digelarkan sebagai The Gravest Challenge kepada Hulk Hogan. Kemudian Hulk Hogan telah pun dicabar oleh The Undertaker, seorang lagi bintang muda yang baru setahun berada di WWE, tapi telah berjaya membentuk satu lambang dan juga figura yang begitu hebat di WWE. Dan akhirnya Hogan tewas kepada Undertaker dalam perlawanan itu, walaupun Undertaker pada ketika itu dibantu oleh Ric Flair. Jadi itulah antara usaha-usaha yang dilakukan di mana WWE cuba nak mentransformasikan daripada Golden Era ke New Generation Era. Jadi apabila memasuki tahun 1992, 1993, semakin nampak bahawa bintang-bintang senior ini sudah mula tidak mendapat tempat di WWE. Maka ramailah bintang-bintang senior ini di WWE mula mencari haluan di tempat lain, dan ramai antara mereka yang menyertai syarikat pesaing WWE ketika itu yang walaupun tidaklah segah dan sama level dengan WWE, mereka berada di bahagian wilayah yang berlainan, iaitu di World Championship Wrestling. Jadi oleh kerana fokus WWE ataupun Vince McMahon pada ketika itu untuk nak membentuk bintang-bintang muda yang baharu, makanya banyaklah usaha dilakukan untuk nak menampilkan bintang-bintang muda ini. Dan ia boleh katakan bermula pada tahun 1992-93, di mana Bret Heyman Hart lah pada ketika itu, kalau kita masih ingat lagi, berjaya menewaskan Ric Flair dan diangkat sebagai juara WWE yang baharu pada tahun 1992. Dan ia merupakan satu indikator bahawa kini obor genggaman main eventer di WWE telah pun dipegang oleh anak muda, dan bukan lagi Hulk Hogan, Macho Man dan sebagainya yang akan mengemudi syarikat itu menuju ke tahun-tahun seterusnya. Dan kalau kita lihat bercakap tentang Macho Man juga, pada ketika itu Macho Man pun telah diletakkan di meja pengulas, kurang bergusti, lebih melakukan kerja-kerja pengacaraan dan sebagainya. Kerana itulah apabila Hulk Hogan menyertai WCW pada tahun 1994, Macho Man tidak menunggu lama pun sama juga angkat kaki meninggalkan WWE. Jadi cerita tentang transisi antara Golden Era ke New Generation Era ini juga bertitik tolak daripada satu masalah yang berlaku pada tahun 1993-1994, mana ketika ini Vince McMahon sebenarnya sedang dirudung ataupun sedang diselubungi dengan masalah tuduhan membekalkan steroid secara tidak sah kepada para bintang-bintang WWE-nya. Jadi ramailah sebenarnya bintang-bintang senior 80-an pada ketika itu yang telah melakukan pengakuan, membuat pengakuan di mahkamah dengan against Vince McMahon, ataupun menuduhlah majikan mereka itu sebenarnya memang melakukan perkara yang terlarang tersebut dengan menggunakan steroid dan sebagainya, buat penahan sakit dan sebagainya kepada mereka. Dan walaupun pada ketika itu Hulk Hogan yang merupakan kawan baik McMahon cuba nak backup, tetapi akhirnya Vince merasakan bahawa tak boleh lah rasanya nak terus berharap dengan orang lama ni. Jadi mungkin dari situlah sedikit timbul rasa berdendam Vince kepada bintang-bintang senior ini yang banyak melawannya pada ketika itu. Tapi nasib baik Vince terlepas daripada tuduhan tersebut. Jadi bila mana berlakunya peristiwa itu, ramai bintang yang dah mula angkat kaki dan lahirlah bintang-bintang generasi baru. Yang dapat kita saksikan Shawn Michaels juga pada ketika itu telah mula diangkat sebagai salah seorang juga bintang muda yang diberikan perhatian dengan diberikan peluang sebagai juara antara benua, dan juga bersama-sama dengan Bret Hart mereka sama-sama membentuk satu generasi yang walaupun sebelum itu tidak berapa dipandang oleh kerana fizikal mereka yang lebih kecil berbanding bintang-bintang terdahulu yang lebih bagak badannya kan. Dengan Bret Hart, Shawn Michaels, macam orang kata boleh ke diorang jadi champion, tapi dengan formula yang betul, formula yang tepat, WWE berjaya membentuk mereka menjadi main event yang berjaya bagi menghiasi warna-warni New Generation pada ketika itu. Jadi kalau kita tengok pada permulaan New Generation itu juga banyak juga bintang-bintang yang sebelum itu tidak mendapat tempat yang sewajarnya, tidak dipandang pun
tetapi berjaya meletakkan mereka sebagai bintang besar pada ketika itu, antaranya seperti Razor Ramon dan juga Diesel, Kevin Nash ataupun Diesel, mana mereka sebelum itu banyak bergusti di WCW, tak mendapat perhatian yang sewajarnya lah. Tapi bila mereka masuk ke WWE, satu kelebihan Vince McMahon dan WWE ni, mereka mampu menggilap bakat yang walaupun sebelum itu agak berkarat, tapi apabila digilap dengan baik, akhirnya mereka berjaya menjadi bintang yang hebat pada ketika itu. Dan apabila Hulk Hogan yang sebelum itu dinobatkan sebagai hero Amerika telah pun mengangkat kaki, maka WWE cuba nak membentuk satu lagi wira yang bersifat patriotik, iaitu Lex Luger, daripada seorang yang digelar sebagai narsisis, juga bekas bintang WCW juga Lex Luger ni. Tapi beliau pun sama juga ditransformasikan, digambarkan sebagai seorang bintang suka ramai, ada Lex Express, berjaya membanting Yokozuna. Jadi ini ada antara beberapa usaha yang dilakukan oleh WWE lah bagi nak mengangkat Lex Luger sebagai bintang ataupun next Hulk Hogan pada ketika itu. Tapi malangnya mungkin kerana lack of charisma ataupun kekurangan credibility, mungkin dari segi mic skill dan sebagainya, Lex Luger agak tenggelam pada waktu itu, dan nama Bret Hart dan Shawn Michaels terus di atas di puncak kejayaan bersama-sama dengan anggota klik yang lain seperti Razor Ramon dan Diesel. Disusuli pula apabila pada tahun 1993, September 1993, WWE maju setapak lagi. Kalau sebelum ni mereka lebih kepada acara-acara rakaman, acara-acara syndication seperti Wrestling Challenge, seperti WWF Superstars. Kini mereka melebar luaskan lagi pengaruh mereka dengan melaksanakan acara yang berisiko juga sebenarnya, kerana disiarkan secara live setiap minggu pada malam Isnin yang digelar sebagai Monday Night Raw. Jadi dengan adanya Monday Night Raw ini, maka akan ada lagi satu lagi platform kepada anak-anak muda ini untuk terus menyinar. Siapa sangka di acara sulung Monday Night Raw ini, seorang bintang kudut kurus kering iaitu 1-2-3 Kid berjaya menewaskan Razor Ramon dalam edisi sulung acara tersebut. Dan tanpa disangkal lagi, Monday Night Raw berjaya membentuk satu jenama yang hebat pada ketika itu, sehingga WCW juga mempertaruhkan formula yang sama dengan melaksanakan atau menganjurkan Monday Night Raw pada tahun 1995 bagi nak mengekang dan bersaing dengan Monday Night Raw. Tetapi masalah pada New Generation ini, sebenarnya pada ketika itu New Generation era ini masih lagi memfokuskan demografik tontonan mereka khusus buat kanak-kanak dan remaja. Kerana itu kita lihat banyak karakter yang berwarna-warni, karakter-karakter yang Bret Hart sendiri katakan sebagai cartoonish, macam tak serius lah. Kita ada Doink the Clown, walaupun Doink the Clown itu yang sebelum itu dibawa oleh seorang penggusti bernama Matt Bond, seorang badut yang sebenarnya jahat lah macam cerita It tu kan, tapi akhirnya bertukar watak menjadi badut yang disukai ramai, sama dengan badut kecil Ding tu kan. Dan banyak lagi lah karakter lain seperti Duke the Dumpster Drozy, seorang pengangkut sampah pun ada juga. Kita ada peladang ataupun penternak berjaya, The Godwins. Kita ada siapa lagi, Man Rock Mountain, main gitar di atas gelanggang. Macam-macam karakter, Adam Bomb dan sebagainya. Kepelbagaian dan warna-warni karakter ini sebenarnya memang sebagai seorang kanak-kanak yang menonton pada waktu itu, ia memang sesuatu yang sangat menghiburkan lah, terutama khususnya ataupun secara peribadi kepada saya memang happy lah, memang enjoy lah tengok waktu itu. Tetapi dari segi kacamata seorang penggusti dewasa, macam tak berapa menarik lah konsep tersebut. Ialah kerana faktor PG memang khas tontonan kepada kanak-kanak dan remaja. Jadi banyaklah karakter-karakter yang tidak boleh dipandang serius pada waktu itu. Dia lebih kurang menyamai juga karakter-karakter pada zaman Golden Era dulu. Jadi itulah yang berlaku pada waktu itu di zaman New Generation. Jadi bila mana WCW sudah mula melebar luaskan ataupun menampakkan taring yang sebenar dengan secara agresif, mencabar dan juga memberikan saingan yang begitu sengit kepada WWE, maka pada era tahun 1995 itu
WWE melalui New Generation ini dikatakan telah mengalami kerugian yang bernilai berjuta-juta dolar jugalah. Ramai penonton yang dah mula beralih arah, yang tidak lagi yakin dengan produk mereka. Tambahan pula peminat-peminat old school yang sebelum itu mengikuti Hulk Hogan, Macho Man dan sebagainya pun sama-sama beralih arah menyertai WCW untuk nak melihat bintang-bintang kegemaran mereka di syarikat pesaing WWE itu. Jadi oleh kerana formula itu tidak berjaya, maka banyaklah usaha oleh pihak WWE untuk nak mengkomersialkan ataupun nak menjenamakan WWE itu sendiri. Kalau kita lihat, ia begitu ketara di acara WrestleMania 11, di mana ketika itu promosi secara cross promotion di antara WWE, NFL dan juga industri hiburan begitu obvious pada ketika itu, mana banyak bintang Hollywood yang juga ditampilkan. Ada Pamela Anderson, ada Jonathan Taylor Thomas, dan juga menampilkan main event antara Bam Bam Bigelow dan juga bintang NFL Lawrence Taylor pada ketika itu di dalam satu main event yang ramai kata tak perlu pun sebenarnya, tetapi oleh kerana nak mempromosikan, jadi ia tetap diadakan dan antara dianggap sebagai perlawanan main event yang paling tak best dalam sejarah WWE WrestleMania. Dan juga kalau kita perhatikan, ada juga beberapa perlawanan yang memang nampak dari sisi seorang kanak-kanak amat menghiburkan lah juga kepada saya. Contohnya seperti perlawanan main event di acara SummerSlam 1994 di antara Undertaker menentang Undertaker palsu. Walaupun ramai yang kata perlawanan ini teruk, tetapi pada pendapat saya pada ketika itu penonton memang sangat-sangat teruja, sangat-sangat menghiburkan, kerana ialah unsur-unsur mistik dan hiburan itu begitu tebal dalam WWE pada ketika itu. Jadi oleh kerana ramai yang dah beralih arah, tambah pula dengan kemasukan Hulk Hogan dan sebagainya ke WCW, jadi secara tidak langsung tahun 1995 itu menyaksikan merudumnya produk-produk WWE. Dan pada awal tahun 1996, WWE dah cuba mencari formula bagaimana kita nak menarik balik peminat-peminat mereka yang mungkin dah berhenti menonton produk mereka ataupun dah menyertai ataupun menonton mengikuti WCW di seberang sana. Jadi pada awal tahun 1996 itu, ketika mana ramai bintang di WWE yang telah pun menyertai WCW, WWE pula mengambil langkah sebaliknya bila mereka mengambil bekas-bekas bintang muda di WCW untuk sama-sama menggilak bakat dan mencipta nama di WWE. Kalau kita lihat hujung tahun 1995, satu bintang yang begitu misteri yang dipanggil sebagai Goldust dengan muka emas, badan emas, rambut panjang dan gaya yang menakutkan, gaya yang menyeramkan, muncul di WWE. Dan akhirnya bila dikenal pasti, rupanya beliau adalah anak kepada legenda Dusty Rhodes, iaitu Dustin Rhodes, yang juga merupakan bekas juara US WCW dan juga juara televisyen di WCW sebelum itu. Dan ada juga bintang-bintang mid-carder yang sebelum itu hanya mengisi slot sebagai pembuka acara seperti Johnny B. Bad, juga diserapkan masuk ke WWE pada Mac 1996 tak silap saya sebagai Wildman Mark Mero. Kalau sebelum itu nampak macam Johnny B. Bad ini begitu riang ria di WCW, tapi masuk WWE jadi Wildman kan, jadi macam psycho sikit lah. Jadi itu semua menarik minat lah kepada kita yang sebelum itu menonton kan. Kita tengok tape dulu, kalau macam saya dulu saya tape kejap tape WCW, kejap tape WWE. Jadi bila melihat orang WCW di WWE, yang merupakan satu konsep yang sangat menarik lah. Begitu juga dengan seorang bintang mid-carder yang tenggelam akibat kemasukan bekas-bekas bintang WWE ke WCW, iaitu Stunning Steve, ataupun bila masuk ke WWE digelar sebagai Ringmaster dan kemudian dikenali sebagai Stone Cold Steve Austin, di mana WWE berjaya mencorak Stone Cold Steve Austin pada seorang bintang yang ala-ala sendu itu menjadi seorang bintang yang begitu hangat sampai berjaya mencipta fenomenanya tersendiri, seterusnya berjaya menjadi bintang yang begitu gah dan menjadi bintang terhebat di WWE. Itulah beberapa bintang yang berjaya dibentuk. Maksudnya WWE ini pandai menggilak bakat, walaupun mereka tidak dipandang di syarikat promotion lain, tapi bila masuk WWE mereka berjaya dijadikan satu figura dan juga penggusti-penggusti yang dinanti-nantikan setiap minggu. Dan satu lagi nama yang juga tidak kurang hebatnya,
beraksi dan juga merupakan bekas juara heavyweight dunia di WCW, juga mencemar duli membuat kejutan dengan muncul di WWE. Tiada lain tiada bukan iaitu the man they call Vader, seorang penggusti yang agak veteran tetapi diambil juga oleh WWE kerana ialah faktor bintang yang nama beliau pada ketika itu, seorang legenda di Jepun, dan kemudian mencipta nama di WCW, bertelingkah bersengketa dengan Hulk Hogan dan akhirnya menyertai WWE pada tahun 1996. Juga sesuatu yang sangat menarik, walaupun pada ketika itu sebenarnya Vader sedang berada dalam fasa kecitraan, jadi nak pulih tu beliau terpaksa muncul juga, tetapi dalam satu storyline yang menampilkan pertama kalinya pergelutan di antara pihak pengurusan dan juga bintang. Dapat kita saksikan pada ketika itu Vader beberapa kali membelasah Gorilla Monsoon dan sebagainya, dan menyertai Camp Cornette bersama-sama dengan British Bulldog dan juga Owen Hart dalam satu pasukan yang begitu mendominasi New Generation era pada tahun 1996 itu. Jadi itulah beberapa nama di WCW yang mencintai WWE dan berjaya dibentuk sebagai bintang-bintang hebat. Dan pada tahun 1996 itu juga, kalau kita ingat lagi, WWE dah mula secara sedikit demi sedikit mula mendewasakan produk mereka dengan kemunculan of course Wildman Mark Mero tadi bersama dengan isterinya, isteri sebenarnya iaitu Rina Mero ataupun yang kita gelarkan sebagai Sable, muncul menjadi valet di acara WrestleMania 12 bersama-sama dengan Triple H menentang The Ultimate Warrior. Dan bila Triple H tak boleh menerima kekalahan itu, beliau memarahi Sable dan Wildman muncul menjadi penyelamat, dan selepas itu mereka pun digandingkan secara berterusan di kaca TV kerana katanya mengikut ceritanya memang Wildman Mark Mero masuk ke WWE, dan apabila Vince nampak Sable, dia kata Sable ni ada daya penarik, dan Wildman ataupun Mark Mero dibenarkan untuk sama-sama membawa isterinya asalkan dapat ditampilkan di TV. Dan dari situ Sable mencipta nama sebagai salah satu daya penarik di WWE walaupun tidak bergusti secara berterusan ataupun hanya muncul sebagai valet di WWE pada ketika itu. Dan kita saksikan juga macam saya katakan tadi, Goldust dengan aksi-aksi yang intimidating, aksi-aksi yang provokatif ala-ala maknya dengan Marlena di sisinya, juga ada menampilkan unsur-unsur yang agak steamy lah orang kata. Jadi ia sedikit sebanyak dah mula mengalih perhatian para peminat daripada produk yang berteraskan kepada kanak-kanak dan hiburan kepada yang lebih remaja dan dewasa. Dan satu lagi, the original diva of WWE, tidak lain dan tidak bukan iaitu Sunny yang juga merupakan pengurus kepada pasukan Body Donors, Skip and Zip pada ketika itu, juga menjadi halua mata yang begitu didambakan oleh penonton-penonton bermata keranjang pada ketika itu. Semua orang menantikan Sunny walaupun beliau hanya seorang pengurus biasa, tak bergusti pun, tetapi dengan aset yang beliau miliki, kecantikan, kecomelan dan juga aksi-aksi menggoda di gelanggang menyebabkan Sunny begitu digerami oleh para penonton pada ketika itu, dan sedikit sebanyak ia mencorakkan WWE pada waktu itu menjadi kepada produk yang lebih matang dan dewasa seiring kepada menujunya mereka ke Attitude Era. Jadi oleh kerana saingan yang begitu sengit daripada WCW pada tahun 1996 itu dan kebangkitan NWO yang dipelopori oleh Hulk Hogan, Kevin Nash, Scott Hall dan rakan-rakannya, jadi memasuki tahun 1997 banyak pula diwujudkan faction ataupun gagasan, pakatan, grup-grup di antara bintang-bintang di WWE. Kita saksikan ada Nation of Domination yang membariskan Farouk Assad, Savio Vega dan juga Crush dalam pasukan original NOD ini, Nation of Domination. Dan tak lama selepas itu berpecah pula Nation of Domination. Farouk ada NOD yang dibarisi oleh D'Lo Brown, ada Mark Henry dan juga ada Kama Mustafa, juga sama-sama dengan seorang budak baru iaitu Dwayne The Rock Johnson. Bila NOD itu dah berpecah, yang Savio Vega pun ada Los Bariquas, lepas tu Crush ada Disciples of Apocalypse. Jadi dah banyak dah faction yang saya rasa ia memberikan satu shot ataupun satu serangan kepada WCW lah bagi nak menyaingi populariti NWO pada ketika itu yang begitu digilai oleh peminat. Jadi dengan adanya faction-faction ini memberikan nafas baharu mulai tahun 1997 pada WWE dengan menampilkan produk-produk yang lebih
ganas dan juga lebih bersifat dewasa. Dan kalau kita ingat juga Undertaker yang telah pun berada di WWE sejak daripada Golden Era membawa ke New Generation Era juga mula melakukan transformasi demi transformasi. Pernah juga apa orang kata bergusti dengan memakai topeng ala Phantom of the Opera akibat daripada kecederaan yang dialami, kemudian berubah daripada glove kelabu kepada glove ungu, dan akhirnya pada tahun 1996 seorang bintang berjaya mentransformasikan Undertaker menjadi seorang individu yang lebih agresif berbanding sebelum itu lawan slow macam robot, macam zombie dan sebagainya. Tidak lain tidak bukan iaitu Mankind. Persengketaan antara Mankind dan Undertaker itu menyebabkan Undertaker sendiri pada tahun 1997 berjaya ditransformasi sekali lagi, tidak lagi memakai glove dan juga pakaian ala-ala pengurus pengumian macam zaman-zaman awalnya dulu, sebaliknya memakai jubah, memakai serbuk hitam dengan nampak lebih ganas, dan gaya gustinya juga tidak lagi stereotype atau typical, lebih agresif dan menampilkan sisi lain pada Undertaker. Jadi ini beberapa transformasi yang berlaku seiring kepada menujunya daripada New Generation Era menuju ke Attitude Era. Dan kita juga harus ingat bahawa walaupun New Generation Era pada ketika itu dibarisi oleh bintang-bintang muda yang digilap bakat mereka menjadi bintang utama, tetapi ada juga beberapa bintang legenda yang turut sama mewarnai dan membantu dalam merancangkan lagi New Generation Era ini, seperti juga Ultimate Warrior yang muncul semula pada tahun 1996, tapi malangnya hanya sempat beberapa bulan saja di WWE kerana tidak mampu untuk nak terus memberikan komitmen sepenuh masa kepada WWE, maka beliau dilepaskan. Juga kita ada Jake the Snake Roberts pada ketika itu yang membantu menaikkan nama Austin ketika menjadi finalis di acara King of the Ring 1996. Dewas kepada Austin, dan disitulah munculnya Austin 316 says I just whip your ass, dan kelahiran Austin 316 hasil bantuan daripada Jake the Snake Roberts yang ketika itu digambarkan sedang mengalami masalah ketagihan alkohol, keluarga dan sebagainya. Kalau kita perhatikan ketika itu Jake Snake sebenarnya baru umur dalam 42-43 je, tapi nampak tua sangat kan. Jadi nak digambarkan betapa teruknya kondisi Jake Snake pada ketika itu. Tapi dalam masa yang sama, ia merupakan satu kerjasama yang baik lah antara bintang lama dan bintang muda dalam membentuk New Generation Era itu sendiri. Dan bila memasuki tahun 1997 di acara WrestleMania 13, dapat saksikan Bret Hart yang sebelum itu dijadikan sebagai bintang babyface terulung di WWE telah berjaya menjadi satu figura yang begitu tak disangka-sangka menjadi jahat dalam satu perlawanan, walaupun ketika itu menentang yang bintang yang jahat iaitu Stone Cold Steve Austin. Aku double turn dalam perlawanan tersebut, di mana pada permulaannya Bret Hart baik, Stone Cold jahat. Tapi oleh kerana Stone Cold itu bersikap degil, enggan mudah menyerah kalah, akhirnya simpati peminat beralih kepada Stone Cold, dan akhirnya di penghujung perlawanan Bret Hart menjadi jahat dan Stone Cold diangkat menjadi hero kegemaran rakyat. Dan di situlah berlakunya double turn, sesuatu orang kata apa, penulisan kreatif yang sangat kreatif pada waktu itu. Dan dari situlah Bret Hart mula menjadi jahat, kemudian membentuk Hart Foundation bersama-sama dengan adiknya Owen Hart, British Bulldog, abang iparnya Jim Neidhart, dan juga Brian Pillman juga merupakan bekas bintang WCW yang dibawa masuk ke WWE pada waktu itu. Jadi dengan adanya faction-faction itu dan lahirnya D-Generation X, gabungan Shawn Michaels, Chyna dan Triple H bersama-sama dengan Rick Rude, maka ia semakin hangat dan ia terus membawa kepada kehangatan Attitude Era pada waktu itu. Jadi secara rumusannya, New Generation Era itu walaupun mengalami saat-saat merudumnya WWE pada waktu itu, tetapi ia memberi impak dalam melahirkan bintang-bintang baharu yang lebih segar dan lebih relevan di mata penonton, kerana pada waktu itu banyak yang mendambakan supaya bintang-bintang baharu dinaikkan. Jadi dari itu lahirlah bintang-bintang seperti macam Stone Cold Steve Austin tadi, kita ada Rocky Maivia yang kemudian menjadi The Rock, ada Triple H, ada Mick Foley dan Undertaker yang terus membantu menaikkan nama-nama ini menjadi bintang yang lebih hebat di zaman dan juga era dan seterusnya. Jadi siapakah sebenarnya bintang-bintang New Generation yang menjadi kegemaran dan kegeraman anda pada waktu itu? Dan mungkin anda boleh namakan juga beberapa perlawanan, contohnya seperti perlawanan bertangga di antara Razor Ramon dan Shawn Michaels di acara WrestleMania 10 yang menjadi signature ladder match di WWE, yang mungkin anda masih ingat sampai hari ini.
boleh titipkan di ruangan komen di bawah untuk kita sama-sama berkongsi dan kita mengimbau semula nostalgia new generation ini. Jadi insyaAllah di episod-episod akan datang mungkin kita akan cerita pula tentang bagaimana lahirnya Attitude Era, Ruthless Aggression Era dan sebagainya, untuk kita sama-sama bedah dan bincangkan bersama. Jadi terima kasih kepada anda semua yang menonton. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di episod seterusnya. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Majulah Gusti untuk negara.